welcome back to my channel, Puchi Farah here. So today I'm with my cousin Hajar. Hi guys. Hari ini kami akan buat challenge Kedah Essence Challenge. So Hajar ni dia orang Selangor. So dia kalau balik kampung kami akan cakap Kedah lah. Tapi so, dia tak pandai sangat lah cakap Kedah. Dia memang tak pandai sangat. Boleh lah sikit lah. Okay, so Puchi akan test Hajar. Betapa hebatnya Kedah dia. No, I mean not so hebat lah. Boleh lah. Jom kita tengok dia punya Kedah. Jom. Okay, so the first word is, what is that? Rabat. Susah kot kata ni. Benda apa ni? Rabat. Kira tu lebih kurang. Rabat. Maksud dia apa? Yes. Rabat. Maksud dia macam ikat. Ikat lah. Mana ada? Rabat. Macam rabat pokok. Rabat pokok. Bukan ikat lah tu. Paket. Bukan. Panjat lah. Macam rabat. Rabat. Okay. Rabat pagak kau. So, rabat is panjat. Yeah. Okay. Second word. Okay. Melahak. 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 Lahak. Okey. Lahak tu macam mana? Lahak tu macam makan lah. Makan banyak. Makan macam gelojoh lah. Melahak lah. Gelojoh. Melilau. Melilau ni macam jalan-jalan kan? Kan? Cik, okey lah. Perfect. Ni, I don't know what. Mandom. Mandom ni macam macam lembab, lali macam tu. Lembab. Macam kau ni mandom ah. Kau ni mandom ah. Kok. Panjat kan? Panjat macam panjat. Baby dukung. Macam kok. Kok is panjat baby dukung. Dekat belakang macam naik kok. Macam tu lah. Okay, ni sejenis makanan, okay? Tokwa. I think I know this. Tokwa macam tahu kan? Betul. Tokwa tahu. Nyorok. Nyorok. Maksudnya macam nyorok ah. Nyorok ni bukan menyorok. Dia actually sarapan pagi. Breakfast. Seriously? Nyorok ni breakfast. Nyorok. I also don't know actually nyorok. Tapi di Google tadi. So yeah. The meaning is breakfast. Breakfast. Okay, I think you know this one. So kita selalu cakap yang ni. Celui. Celui ni macam muat lah. Pandai. Macam kami selalu cakap yang ni. Kita orang pernah kot naik kereta kancil. 8 orang. 8? Memang celui. Memang celui lah. Celui. Muat okay. Kancil 8 orang. Okay. This one also sejenis makanan. Toyu. So toyu ni tak tahu lah benda apa. Toyu ni macam telur? No. Tapi dia makanan lah. Tapi dia makan telur. Nasi lemak? No. Toyu. Soya. Kicap. Soya kicap. Kicap soya. Kicap. Toyu ni kicap. Yes, toyu ni kicap. Jauh gila perkataan dia dengan kicap. Toyu kicap. Merela macam menyam. Merela merenyam is the same thing. What? Dalam bahasa buku lah. Merela ni macam gedik. Macam hang ni merela lah. Macam oh my god. Dia macam gedik ah. Macam kau ni gedik over sangat ah. Bye Kristina, bye Alia. So berlemah ni macam seleke. Ya, kan. Macam seleke peluh-peluh. Okay, ni I think you know. Transport. Geret. Geret ni basikal. Riau. Maksudnya menangis. Ya, riau dengan teriak. Menangis. Maksudnya. Ligan. Ligan ni macam lari macam kejar kan? Ligan. Ligan macam kejar. Mangli. Mangli ni macam what is that? Lali? No. Lali, mangli. Macam mangli macam, macam kebiasaan lah. Oh. Aku dah mangli lah, macam tu lah. Macam dah biasa lah. Dah biasa dah. Buat ni semua tak apa. Tauk. Tauk. Pitauk set? Macam tu lah. Tauk ni macam letak lah. No. Bukan lah. Bukan. Baling lah.
Bau ni macam pi buang sat ni. Oh, buang. Pi tauk sampah sat. Tauk sampah. Ah, tauk sampah. Buang. Next one. Merap. Merap ni macam merajuk ah. Merap manjot. Manjot. Hang ni merap ah. Merap kuat ada ni. Manjot tu dia. Merap is manja. Tada. Menyebai. Menyebai. Menyebai ni tak pernah dengar tapi selalu dengar bebai. Bebai tu macam alah macam ni. Dia macam kalau contohlah macam kalau kita gaduh dengan adik-beradik kita kan. Mesti kita macam merajuk ke bebai. Macam kau ni bebai ah. Ah macam bebai sini macam merajuklah, merajuk, merajuk yang gedik. Siapa eh? Sini ah. Bebai ah. Macam I have to Google it first. I also forgot lah. Menyebai. Ah, menyebai tu merajuk lah. Merajuk. Sama selalu dah. Cakap bebai tapi tak tahu meaning. Tapi kan tak tahu. Tak tahu nak describe dia punya meaning. So, menyebai tu merajuk. This one. Tada. Kui ai ni. Kita selalu cakap juga asal. Kui. Kui. Kui tu kui. Bukan. Kui. Macam kui lama, kui ni. Dia macam dalam ayat lah. Koi-koi. Pelbagai koi-koi. Bukan kuih! Bukan lah. Bukan kuih. Ha ni, kuih. Ni ni ni. Makin lah. Oh. Kuih lama, kuih. Ah, kuih tinggi lah ni. Makin lama. Maksudnya macam kuih lama, kuih tinggi lah hang ni. Makin lama, makin tinggi. Makin lah kuih ni. Koi. Koi makin. Nampak pelik sikit kan? Okay. Merekah. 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 Ah, merekah. Macam dinding merekah. Ah, bibiak. Kering kan merekah ni macam terkopek. Terkopek. Allah, lupa lah yang ni apa. I also don't know this one. Mangkak. Mangkak. Mangkak ni tidur dalam seron. Tidur dalam? Seron lah. Seron? What is that? Oh, mangkak ni bodoh lah. Allah. Allah, this one also I don't know. Pakai petik je. Kanyak. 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 Hanyak tau lah. Hanyak tau kan? Tau tau. Hanyak, hanyi. Kanyak is mentah atau hingusan. Oh. Kanyak kau? Dia ni budak kanyak. Eh! Hebiak ni dia boleh dalam dua situation. Hebiak ni macam tawak. Tawak hebiak kan? Haa, tawak hebiak boleh. Maksudnya tak. Ni tak manis lah. Tawak lah macam. Haa, tawak sangat lah. Tawak hebiak ni. Lagi satu situation? I don't know. Mulut hebiak. Celupa. Haa, mulut celupa. So you guys kat sana jangan mulut hebiak. Mulut hebiak. Wah! Mulut hebiak sangat. Hebiak sangat. Oh my god. Okay. The next one. Apa? Besiak. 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 Hmm. Besiak. Bukan besiak. Besiak ni apa? Saya try. Besar? No. Besiak. Laser, mulut laser. No. Mulut laser tu kan apa? Kanyak apa? Kanyak. Kanyak kot. Kanyak kot. Haa, macam benda ni, benda ni, benda ni, benda ni. Sekejap ni haa. Macam kencing kerap. Sikit-sikit nak pergi toilet. Sikit-sikit nak pergi toilet. Macam tu lah. Besiak. Besiak. Kencing tak lawas kan? Haa, macam tu lah. Gone. Gone. When I'm gone. Eh, bukan. Bukan itu. Gone. Gun lah? No. Gone ni macam. Oh. Turun gone. Turun gone. Turun bukit lah. Ah, turun bukit yang kecil yang. The last one. Dogoi. Dogoi ni macam dogoi. Dahi dogoi ah. Kepala dogoi kot. Kepala dogoi ah. Dogoi ni macam botak. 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 Bukan kata jendul. jendul donggol, kepala donggol. Donggol. The last word. Botak. Ya. Yeah. Botak. Botak. So, tu je untuk hari ni. Kami punya kedah essence challenge. Kalau rating 10, berapa orang kedah nak bagi yang agak-agak? Okay, kalau for me, I give you 4.5 over 10. Wah. Kalau apa semua, apa yang orang kedah tu yang tahu a few words tadi, please comment down below. And thumbs up kalau nak hajar lagi sekali buat video. I guess that's all on this video this time. Bye! Thank you for watching. Thumbs up. Jangan lupa subscribe. Yay! So enjoy. Kami akan buat kedah essence challenge. Hello. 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 Hello
Lagi dia panggil parent dia mati. Mana ada?